Sí, perdón, tú eres. Barang siapa? Ya, ikut kau mah cewek cok. Perempuan laki, perempuan laki-laki ada apa macam mah? Mah, mah. Ya wanita. Yang tempat siapa? Bunu da böyle bir. Pernah tak jual DJ 8 malam? Ni kata tak? Takcuk ah. Tu aja bang, tu nak komentar eh. Tak. Mana tak ada komentar. So, eh, boleh je. Yo sin daña. Suran a yo ma. No que te se la usa de la. No yo no soy yo. Nda. Lah video tak itu lu. Gacha ni kwa. Game FF dan game PUBG. Orangnya bocah-bocah memakak se game kampungan. Memakak se. Memakak se. Game kampungan. Game memakak sih.
cobek lu. Udah viral kan. Jadi orang nak muka orang main ini lah. Yo lu benak je. Muka je main je. Orang tu nak main ada muka. Kampungan itu. Ya. Sibuk. Bang. Benarilah. Iya.
Se passa de uma. Não esquece nada de arrumar.